Oke guys, sekarang kita bersama Abang K dari AddaShuk channel. Korang mesti nak tahu kan, kamera apa yang berguna ni. Kamera ni sangat sesuai untuk sport action. Oh, memang kalau dapat shoot macam ni, best lah. Berasa ramai lagi yang tak tahu. Sekarang ni dah ada kamera canggih. Okey, sekarang Abang dengan Rat. So, korang kena tonton video ni sampai habis kalau korang nak tahu kamera apa abang guna ni. Sekejap lagi korang akan tengok video Kak K untuk segmen review gadget. Nanti kat last video ni korang boleh tengok macam mana nak setting kamera tak nak bagi nampak stick. Okay guys, abang Rat dulu lah ya. Jangan lupa subscribe. Gratis kan. Hari ni korang bersama dengan Kak K untuk sesi review gadget bersama dengan Kak K. Okey, hari ni Kak K ada satu gadget yang paling gempak, okey, yang sangat gempak untuk mereka-mereka yang sukakan capture video-video gempak. Okey, so hari ni Kak K ada Insta360 One R. Okey, ini adalah action cam. Okey, so Insta360 One R Twin Edition ni merupakan satu pesaing yang hebat untuk GoPro. So, apa yang korang akan dapat bila korang beli Insta360 One R? Okay, so Kak K akan tunjukkan. Dalam kotak ni, apa yang korang akan dapat ialah korang akan dapat kamera. Okay, this one adalah kamera 4K. Okay, this one lens 360. Dan ni pula adalah dia punya bateri. Okay, selain tu orang akan dapat juga yang ni, dia punya USB cable. USB cable ni type C. Okay, this one is USB cable type C. Selain tu korang juga akan dapat ni dia punya bracket, sama je macam GoPro, lebih kurang. Yang ni apa tu, dia punya cap untuk lens 360 tadi. Sebab kalau korang tengok dia punya lens ni macam terkeluar sikit. So untuk melindungi dia punya lens, korang boleh gunakan dia punya cap ni lah. So dia punya lens ni daripada rubber. So suppose akan sangat membantulah
4K wide angle capture yang kamera ni tadi. Okay, so waterproof, yang sukakan activity ride macam bicycle ke motorcycle ke, tak ada masalah kalau hujan, korang boleh guna lah. Okay, and then flow state stabilization means benda ni kalau korang ambil gambar masa buat action punya activity, dia tak ada gegar-gegar sangat lah. Okay, so invisible stick tadi maksudnya bila korang ambil gambar, ambil video, stick ni korang takkan nampak lah. And then so on lah. So korang boleh tengok dekat dia punya box. Okay, sekarang kakek akan tunjukkan cara untuk kita pasangkan kamera 360 ni. Okay, macam yang kakek bagi tahu tadi, yang ni kamera 4K. Okay, kalau kata korang nak tukarkan dengan kamera 360, okay, lens 360, korang just buat macam ni, detach macam ni, and then slot in kan, masuk dalam part ni lah. Okay, so macam mana bahagian yang korang akan masukkan. Okay, korang kena take note yang bahagian berlubang dekat bawah ni dia kena sama lah dengan yang ni, sebab untuk bahagian bateri. Kalau yang di another side dia tak ada lubang. This one dia memang ada slot untuk masukkan bateri. Yang ni bawah ni tak ada. Okay, so make sure yang ada slot ni, lubang ni untuk bahagian bawah lah. Okay, so attach balik. So korang akan nampak macam ni lah. Okay, so kakek nak gunakan yang 4K punya kamera, masukkan balik. Untuk 4K lens, dia punya bahagian bawah both ada dia punya slot untuk bateri. So korang masukkan macam mana sekalipun tak ada masalah, as long as dia punya port untuk bateri ni ada bahagian bawah lah. Untuk 4K punya lens, okay, dia punya slot untuk bateri dia ada both side bahagian bawah ni. So kalau korang nak masukkan mana-mana bahagian pun tak ada masalah, as long as dia punya slot untuk bateri dekat bahagian bawah. Okay, just attachkan semula. Okay, macam ni. Okay, so next part ialah bateri. Okay, bateri ni macam ni. Okay, dia punya slot, this one. Okay, so just masukkan je lah.
panjang dia boleh pergi 120 cm. Okay. And then pusing sikit untuk ketatkan dia. So kamera ni Insta360 dah ready untuk penggambaran. Bila korang nak tutup balik, just twist sikit. Okay, so sekarang ni untuk turn on kan, just tekan dekat dia punya button turn on. So turn on lah. Alright. So jangan lupa, okay, untuk masukkan korang punya memory card lah. Okay, tadi Kak Ki tak masukkan. This one dia punya slot untuk korang masukkan korang punya memory card lah. Okay, the trick untuk korang make sure bila korang record any video dan korang tak nak selfie stick ni nampak, maksudnya invisible, trik dia ialah korang kena pastikan kedudukan kamera dengan stick adalah selari. Okay, tak boleh macam ni, okay, macam ni tak boleh. Kena make sure kedudukan kamera dan stick adalah selari. Okay, so means bila korang nak